Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Tuanku Munawir berkenan berangkat ke Majlis Santapan Diraja sempena Hari Kebetulan Baginda ke-71 di Seremban. Berangkat sama Tuanku Ampuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Aisyah Rohani Tengku Besar Mahmud dan kedua-dua putera Baginda, Tengku Besar Seri Menanti Tengku Ali Redaudin dan Tengku Datuk Seri Zain Al-Abidin. Keberangkatan tiba Baginda diiringi Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun dan isteri Datin Seri Wan Hasni Wan Yusof, turut hadir undang yang empat, Tunku Besar Tampin dan Barisan Exco Kerajaan Negeri. Tetamu kehormat yang hadir antaranya Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Aziz Zahwan Ismail, Ahli Parlimen Port Dickson Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Edin Shazli Sith.